Syahrul juara Golden Monsoon Ride 2021. Pelumba Terengganu Cycling Team TSG Muhammad Syarul Mal Amin membuktikan kemampuannya dalam acara off-road apabila mengungguli kategori Golden MTB Off-Road Challenge Open dalam kejohanan Golden Monsoon Ride 2021 setiu baru-baru ini. Ketika ditemui pemberita, Syarul memuji cabaran track sepanjang 25km yang disediakan pihak penganjur. Tapi track ni memang mencabar dengan bukitnya, dengan jalan berseluk. Memang tak gila kan. Dia menyeronokkan ke? Menyeronokkan lah. Sebab memang best camp untuk mountain bike ni memang tu yang kita orang cari. Yang macam penggemar-penggemar mountain bike dia memang cari jalan-jalan gini lah. Dia akan improve lebih kepada untuk road juga lah. Untuk saya musim 2022 ni, untuk kayuh mountain bike ni memang bagus lah. Lepas tu macam untuk kayuh mountain bike ni orang kata macam ni lah, ramai-ramai penggemar mountain bike. Syahrul berjaya menamatkan perlumbaan dengan catatan masa 1 jam 5 minit 45 saat. Kemenangan tersebut menyaksikan beliau membawa pulang hadiah kemenangan berupa tunai sebanyak RM1,500, medal beserta sijil.